Him doa. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah dibuka majlis Dewan Rakyat dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah, yang Maha Pengasih. Kepadanya terpulang segala puji-pujian. Kepada Rasul-Rasulnya selawat salam kehormatan. Kepada sekalian orang yang taatkan Allah. Ya Allah yang bersifat Maha Hikmat, limpah keadilan, yang menanggungkan kewajipan ke atas pemerintah dan ahli majlis permesyuaratan bagi mentadbir muslihat masyarakat pergaulan. Mudah-mudahan sentosa aman, makmur limpah kebahagiaan meliputi sekalian penduduk negara Malaysia. Ya Allah, kami sekalian hambamu yang diperkenan menjadi ahli Dewan Rakyat menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan, yang terutama bagi negara Malaysia, bagi rakyatnya sekalian. Ya Allah, berkatmu ke atas kami berhimpun di pohon anugerahkan, taufikmu, hidayahmu di pohon menyuluh memandukan, pada ketika kami berunding, menimbang, bertukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta berkeamanahan. Menjunjung perintah dan kebesaran Allah, mudah-mudahan berlebih-lebih keamanan, kemakmuran dan kesejahteraan bagi negara Malaysia serta penduduknya sekalian. Ya Allah, dipohonkan doa kami diperkenan. Amin ya Tuhan seluruh alam sekalian. Perutusan daripada Dewan Negara. Alhamdulillah yang berhormat, saya telah menerima satu perutusan daripada Yang di-Pertua Dewan Negara yang menyatakan persetujuan Dewan itu kepada rang undang-undang yang telah diteruskan oleh Dewan Rakyat dalam sidang Parlimen penggal lalu. Saya menjemput setiausaha membacakan perutusan itu sekarang. 10 Oktober 2013, perutusan daripada Dewan Negara kepada Dewan Rakyat. Tuan Yang di-Pertua Dewan Rakyat, Dewan Negara telah meluluskan rang undang-undang yang berikut tanpa pindaan. 1. DR 5/2013, Rang Undang-Undang Akta Profesyen Undang-Undang Pindaan 2012, Pindaan 2013. 2. DR 6/2013, Rang Undang-Undang Profesyen Undang-Undang Pindaan 2013. 3. DR 7/2013, Rang Undang-Undang Perbekalan Tambahan dalam Kurungan 2013-2013. Dan 4. DR 8/2013, Rang Undang-Undang Pencegahan Jenayah Pindaan dan Pemerluasan 2013. Yang Ikhlas Yang di-Pertua Dewan Negara. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Saya jemput Yang Berhormat Datuk Remy bin Unggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah kepada yang menang, terutama kepada ketiga-tiga naib presiden dan juga ahli majlis tertinggi. InsyaAllah parti akan bertambah kuat lagi. Soalan saya nombor satu. Ya, sila Yang Mak Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Tenum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Tuan Yang di-Pertua. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah pun mengumumkan 5 fokus utama pemerkasaan ekonomi putera pada 14 bulan September tahun 2013, iaitu bulan lepas. Dan melalui strategi berkenaan, kerajaan yakin akan membantu pembangunan sosioekonomi bumi putera termasuk di Sabah. Terdapat 5 strategi utama seperti berikut. Pertamanya, mendaya modal insan bumi putera, memberi tumpuan bagi memperkukuhkan kapasiti dan kapabiliti masyarakat bumi putera di seluruh negara termasuklah di negeri Sabah melalui peningkatan pencapaian pendidikan dan juga latihan. Ini akan meningkatkan lagi daya saing dan daya tahan masyarakat bumi putera untuk memperolehi jawatan dan pendapatan yang lebih tinggi dan terutamanya dalam sektor swasta. Oleh itu, peranan institusi latihan kemahiran seperti Giat Mara, seperti Institut Kemahiran Belia Negara AKBN akan diperkukuhkan. Jadi program pengajian lepasan ijazah, program latihan semula dan program peneraju profesional juga akan diperluaskan termasuklah di negeri Sabah. Yang keduanya ialah memantapkan pemilikan equity bumi putera dalam sektor korporat dan ini bertujuan untuk memperkukuhkan lagi pegangan dan penguasaan berkesan bumi putera dalam sektor korporat. Untuk itu kita ada banyak agensi seperti PNB, Equinas, PNB dan juga MARA yang akan memperkukuhkan aktiviti mereka dan bakal membantu kaum bumi putera menguasai lebih banyak equity syarikat baru dan sedia ada dengan lebih cepat.
Dan dalam konteks pembukaan equity secara menyeluruh di negeri Sabah, kita mempunyai seramai 830,000 ahli yang mempunyai skim akaun skim amanah saham Bumi Putera dengan unit pelaburan berjumlah 11.03 bilion unit. Yang ketiganya, Tuan Yang di-Pertua, ialah memperkukuhkan pemilikan aset bekalan kewangan Bumi Putera dan bermatlamat untuk meningkatkan lagi pegangan pemilikan aset bekalan kewangan oleh masyarakat Bumi Putera. Ini akan dicapai dengan memperkukuhkan lagi peranan institusi hartanah seperti Pelaburan Hartanah Berhad, PHB, MARA dan juga ODA Holdings. Agensi-agensi ini akan membangunkan lebih banyak lagi hartanah termasuklah premis perniagaan untuk ditawarkan dan dimiliki oleh kaum Bumi Putera. Ini bukan sahaja dalam konteks pemilikan tapi juga penyediaan untuk disewa. Dan sebagai contoh, MARA telah pun menjadikan sebanyak 388 premis perniagaan di negeri Sabah dengan keluasan sebanyak 280,356 kaki persegi dengan kos sebanyak 51.7 juta ringgit. Keempatnya ialah untuk memperhebatkan lagi kesewenangan dan peluang perniagaan Bumi Putera yang bertujuan untuk memastikan pelibatan lebih ramai lagi usahawan Bumi Putera yang berpotensi dan berkelayakan dalam aktiviti ekonomi. Dan sekaligus ia akan memperkasakan lagi komuniti ekonomi Bumi Putera termasuklah di Sabah. Selain daripada itu, banyak sumbangan usahawan Bumi Putera di peringkat mikro, kecil dan sederhana akan diperkasakan melalui aktiviti-aktiviti Amanah Ikhtiar Malaysia ataupun AIM, Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga Nasional Tekun, MARA dan juga PMB. Dan sebagai contoh, sejak AIM ditubuhkan pada tahun 1997, AIM telah memberikan pinjaman kepada 61,927 peminjam di negeri Sabah yang melibatkan pinjaman sebanyak 1.058 bilion ringgit. Dan Tekun untuk tahun ini saja telah memberikan pinjaman sebanyak 3,100 berjumlah 33.7 juta ringgit kepada 3,191 usahawan. Jadi banyaklah program-program yang dilaksanakan. Dan kelima ialah untuk memantapkan lagi ekosistem penyampaian perkhidmatan yang bertujuan untuk meningkatkan lagi kecekapan dan keberkesanan sistem penyampaian pekerjaan. Dan sebab itulah kita menubuhkan Majlis Ekonomi Bumi Putera dengan sokongan teraju dan unit pembangunan Bumi Putera yang akan ditempatkan di pelbagai kementerian untuk merancang dan membangunkan lagi penglibatan Bumi Putera kepada sektor yang berpotensi dan juga mempunyai nilai tambah yang tinggi pada masa depan. Jadi liputan agenda pemerkasaan ekonomi Bumi Putera ini terutamanya di kawasan yang kurang maju tetapi berpotensi besar termasuklah di negeri Sabah akan dapat diperluaskan. Terima kasih. Yang Hormat Tenung. Terima kasih Yang Hormat Menteri di atas jawapan, dan saya melihat kesungguhan kerajaan untuk membantu rakyat Sabah Bumi Putera amat jelas dengan adanya 5 prinsip Datuk Yang di-Pertua. Dan saya ingin buat soalan tambahan Datuk Yang Pertua, iaitu pertama berkenaan dengan unit agenda Bumi Putera iaitu teraju. Datuk Yang Pertua, saya memohon supaya pihak teraju ini supaya kerap kali dapat turun padang, terutama kepada kawasan-kawasan luar bandar, dan tidak hanya menanti di pejabat semata-mata saja, kita ingin mengetahui juga setakat manakah peranan teraju ini dalam aspek untuk memacu dan juga menyelaras agenda Bumi Putera sebagai sebahagian daripada pelan transformasi negara terutama di negeri Sabah. Dan juga saya ingin bertanya juga berhubung tahap penyertaan dalam program pembangunan sosioekonomi yang mana Datuk Yang Pertua harus didengari dan dengan jelas untuk memastikan agenda pembangunan sosioekonomi Bumi Putera dapat dilaksanakan secara efektif, sistem penyampaian yang boleh diperkemaskan bagi mewujudkan ekosistem yang cekap, komprehensif dan juga konstruktif. Jadi saya tidak tahu Datuk Yang di-Pertua juga setakat manakah kewujudan unit-unit pembangunan Bumi Putera atau UPB di setiap kementerian.
Jadi saya mohon penjelasan, Dato' Imutu. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Tenom. Dalam konteks teraju, memang kita telah menubuhkan sebuah pejabat teraju di Kota Kinabalu dan kita panggil dia Teraju at Corridor. Dan memang khususnya untuk memantau dan melaksanakan program-program teraju di negeri Sabah. Jadi yang kita sarankan kepada pegawai tersebut ialah jangan duduk sahaja di Kota Kinabalu tapi kena pergi kepada bandar-bandar yang lain. Dan insyaAllah kita akan tekankan lagi kepada mereka. Dari segi kewujudan unit pembangunan Bumi Putera di pelbagai kementerian, ini memang akan dilaksanakan. Jadi setiap kementerian sedang melantik pegawai yang akan dipertanggungjawabkan untuk menerajui unit ini. Jadi intention dia dengan izin niatnya ialah supaya seorang yang senior dengan izin dipertanggungjawabkan untuk memantau aktiviti unit pembangunan Bumi Putera tersebut dan bekerjasama dengan teraju dan juga Majlis Ekonomi Bumi Putera. Terima kasih. Ya, Ahmad Gombak. Terima kasih Datuk Yang Petua. Yang Berhormat Menteri, baru-baru ini dalam wawancara dengan majalah The Age telah mengakui bahawa kegagalan di EB sebelum ini akibat keengganan pihak swasta membuka peluang kepada Bumi Putera. Persoalan saya pada pagi ini ialah apakah kerajaan telah meneliti sebab-sebab pihak swasta enggan membuka peluang kepada Bumi Putera untuk memegang equity dalam syarikat berkenaan sebagai rakan kongsi. Yang kedua, Yang Berhormat juga telah menyatakan sebentar tadi bahawa salah satu agensi yang terlibat untuk membantu meningkatkan pegangan equity di kalangan Bumi Putera ialah Equinas. Persoalan saya pada pagi ini ialah apakah Yang Berhormat bersedia untuk berkongsi dalam dewan ini masalah yang dihadapi oleh Equinas baru-baru ini, di mana kegagalan Equinas untuk mengambil alih sebuah syarikat hartanah di Singapura yang turut melibatkan bekas Menteri Keuangan sebelum ini dan menyebabkan Equinas kehilangan hampir 400 juta ringgit. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Gombak. Datuk Yang Berpertua, sebenarnya apa yang saya katakan ialah bukannya kegagalan tapi kurang pencapaian tahap equity korporat Bumi Putera sejak NEP ditubuhkan. Jadi kalau kita ikutkan pada tahun 1970 semasa Dasar Ekonomi Baru ditubuhkan ialah kadar corporate equity pada tahap 2.4%. Jadi sehingga 2011 ia telah meningkat kepada 23.5%. Ini merupakan pencapaian 10 kali ganda. Memang masih belum mencapai sasaran 30%, dan antara sebab-sebab utama ialah beban untuk melaksanakan Dasar Ekonomi Baru ini telah diletakkan hanya kepada sektor awam, iaitu kerajaan. Tapi kalau kita lihatkan dalam konteks employment dengan izin dan dalam konteks size ekonomi public sector, ia adalah lebih kecil berbanding dengan sektor swasta. Sebagai contoh, sektor awam memberikan peluang pekerjaan kepada 1.5 juta rakyat dan ini cuma 11% daripada jumlah guna tenaga kerja yang ada di Malaysia ini. Dalam sektor ekonomi pula, dalam konteks 947 bilion ringgit saiz ekonomi kita untuk tahun 2012, sektor awam menyumbang hanya 42%. Ini termasuklah semua aktiviti-aktiviti GLC seperti Petronas. Jadi apa yang saya nak katakan, kalau macam dasar procurement dengan izin, 30% itu dibuat oleh kerajaan saja, yang mana sumbangan ekonomi kerajaan kepada negara adalah cuma 42%, memang sukar untuk kita mencapai target 30% tersebut. Sebab itulah saya menyeru kepada
sektor swasta untuk memainkan peranan mereka untuk menjayakan dasar ini, sebab ini bukannya dasar kerajaan dan bukan semata-mata, malah ini merupakan dasar negara dalam konteks kita mencapai sasaran kita menjadi sebuah negara yang berpendapatan tinggi, yang inklusif dan juga yang mampan. Berkenaan dengan soalan daripada Yang Berhormat Gombak tentang Equinas, sebenarnya apa yang dikatakan itu adalah tidak benar. Jadi Equinas mempunyai satu program outsource di mana antara syarikat pengurusan dana yang telah dilantik dalam program outsource ini ialah sebuah syarikat yang berkaitan dengan Asia Sans. Ini merupakan syarikat yang memang berdaya maju dalam bidang private equity dengan izin, dan setelah menjalani proses pemindahan mereka telah berjaya. Jadi dana yang telah diberikan kepada mereka ini akan dilaburkan kepada syarikat-syarikat yang berdaya maju yang memenuhi kriteria Equinas, dan Equinas mempunyai seorang wakil yang duduk dalam jawatan kuasa pelaburan ini. Jadi syarikat ini belum lagi memberikan membuat apa-apa pelaburan. Jadi apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat Gombak tadi adalah tidak benar, Dato' Andrew Putra. Terima kasih. Cukup. Sejumpa Dato' Hormat Dato' Sri Anwar bin Ibrahim. Ya, sila Imam Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih soalan daripada Yang Berhormat Ketua Pembangkang. Dan saya juga, oleh kerana saya nak jawab pasal SPR, saya terima kasih juga kepada dan ucap tahniah kepada kawan-kawan yang telah berjaya dalam pemilihan UMNO baru-baru ini. Sudah pasti UMNO mempunyai pasukan yang cukup mantap untuk terus berada di parlimen ini. Tuan Yang di-Pertua, saya mohon menjawab soalan ini bersekali dengan soalan 44 yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Rizal Marekan Naina Marekan Kepala Batas, soalan nombor 60 daripada Yang Berhormat Tuan Lingkit Siang Gelang Patah yang dikemukakan pada hari ini, dan soalan nombor dan soalan daripada Yang Berhormat Tuan Jeffrey Oi Chuan Aun Jelutong pada 22 Oktober 2013 kerana ia menyentuh isu yang sama. Ya, sila Yang Berhormat. Untuk maklumat Ahli Yang Berhormat, kajian semula persepadanan bahagian-bahagian pilihan raya parlimen dan negeri yang terakhir bagi negeri-negeri Tanah Melayu dan Sabah ialah pada 21 Mac 2003. Sehubungan dengannya, tempoh lat 8 tahun seperti yang ditetapkan di bawah perkara 1132-2 perenggan 2 Perlembagaan Persekutuan sepatutnya berakhir pada 21 Mac 2011. Dan tarikh bermulanya kajian semula ini akan dikira dari tarikh tersiarnya notis yang akan diwartakan menurut Seksyen 4 Jadual ke-13 Perlembagaan Persekutuan. Namun pada pertengahan tahun 2011, Suruhanjaya Pilihan Raya telah membuat keputusan berdasarkan perkara 113-2-1 Perlembagaan Persekutuan untuk melaksanakan kajian semula persepadanan bahagian-bahagian pilihan raya parlimen dan negeri bagi negeri-negeri Tanah Melayu dan Sabah dimulakan secara rasmi selepas pilihan raya umum yang ke-13. Bagi negeri Sarawak, kajian semula persepadanan bahagian pilihan raya yang terakhir ialah pada 10 Jun 2005 dan berdasarkan kepada peruntukan perkara 113-2-2 Perlembagaan Persekutuan, urusan kajian semula persepadanan bahagian pilihan raya parlimen dan negeri bagi negeri Sarawak hanya boleh dilaksanakan selepas 10 Jun 2013, iaitu selepas cukup tempoh lat 8 tahun selepas tersiapnya urusan kajian semula persepadanan sebelum ini. Dalam melaksanakan kajian semula persepadanan bahagian-bahagian pilihan raya parlimen dan negeri pada kali ini, SPR telah membuat keputusan untuk menjalankan urusan kajian semula persepadanan bahagian-bahagian pilihan raya secara serentak bagi semua negeri-negeri Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak. Urusan kajian semula ini hendaklah disiapkan dalam tempoh yang tidak melebihi 2 tahun dari tarikh bermulanya kajian semula tersebut.
Pada perkara 113-10 Perlembagaan Persekutuan pula memperuntukkan bahawa tarikh siapnya suatu kajian semula di bawah Fasal 2 atau Fasal 3A ialah tarikh laporan dikemukakan kepada Perdana Menteri di bawah Seksyen 8 Jadual ke-13 dan notis mengenai tarikh ini itu hendaklah disiarkan dalam warta oleh SPR. Perkara yang diambil kira dalam membahagikan mana-mana unit kajian semula kepada bahagian-bahagian pilihan raya adalah berdasarkan kepada penetapan dan prinsip yang diperuntukkan di bawah jadual ke-13 Perlembagaan Persekutuan. Berdasarkan kepada peruntukan yang ditetapkan oleh perlembagaan, prinsip-prinsip persempadanan adalah seperti berikut. Yang pertama, kemudahan diadakan bagi pemilih-pemilih mengundi semasa pilihan raya dan bahagian pilihan raya tidak melanggar sempadan negeri. Mengambil kira kemudahan pentadbiran yang boleh didapati dalam pilihan raya itu untuk mengadakan jentera yang perlu bagi pendaftaran dan pengundian. Yang ketiga, jumlah pemilih yang seimbang bagi setiap kawasan pilihan raya dalam sesuatu negeri kecuali apabila terdapat kesukaran perhubungan dan pengangkutan yang dihadapi di luar bandar. Luas bahagian pilihan raya patut diberi pertimbangan. Yang keempat, mengekalkan perhubungan masyarakat tempatan. Untuk maklumat ahli yang berhormat, urusan kajian semula persempadanan masih di peringkat persiapan awal. Walau bagaimanapun, SPR akan menyiarkan show kajian semula persempadanan bahagian-bahagian pilihan raya dalam warta dan juga dalam sekurang-kurangnya satu akhbar yang diedarkan dalam bahagian pilihan raya itu apabila SPR memutuskan untuk memula kajian semula persempadanan. Mengikut peruntukan Seksyen 4 bahagian kedua Jadual ke-13 Perlembagaan Persekutuan, jika SPR telah memutuskan untuk membuat show di bawah Pasal 2 Perkara 113 berhubung dengan mana-mana bahagian pilihan raya, SPR akan memaklumkan kepada Yang di-Pertua Dewan Rakyat dan Perdana Menteri. SPR seterusnya menyiarkan dalam warta dalam sekurang-kurangnya satu akhbar yang diedarkan dalam bahagian pilihan raya itu sesuatu notis yang menyatakan antara lain kesan show SPR tersebut dan representasi mengenai show tersebut boleh dibuat kepada SPR dalam tempoh satu bulan selepas penyiaran notis itu. Untuk makluman ahli yang berhormat, Perlembagaan Persekutuan tidak menetapkan keperluan untuk mengadakan rundingan bagi melaksanakan kajian semula persempadanan dengan mana-mana parti politik. Walau bagaimanapun, berdasarkan kepada bahagian 2 jadual ke-13 Perlembagaan Persekutuan, terdapat ruang untuk memberi cadangan atau membuat bantahan ke atas show yang dicadangkan oleh SPR semasa tempoh pameran cadangan kajian semula persempadanan dibuat. Pihak-pihak yang dibenarkan oleh Perlembagaan Persekutuan untuk memberi cadangan atau membuat bantahan di atas show yang dicadangkan tersebut adalah kerajaan negeri atau pihak berkuasa tempatan yang keseluruhan atau sebahagian kawasannya termasuk dalam bahagian-bahagian pilihan raya yang tersentuh dalam show tersebut atau sekumpulan orang seramai 100 orang atau lebih yang namanya ditunjukkan dalam data pemilih semasa bahagian-bahagian pilihan raya yang berkenaan. Untuk maklumat ahli yang berhormat juga, dalam melaksanakan urusan kajian semula persempadanan yang akan datang, SPR telah mengemukakan permohonan sebanyak RM7.1 juta kepada Kementerian Kewangan melalui peruntukan bajet 2014. Terima kasih. Yang Muhammad Firmat Tampau. Terima kasih. Menteri, di atas penjelasan panjang lebar tentang komitmen SPR dalam isu persempadanan semula mengikut perkara 113-2. Berdasarkan pengalaman kita dengan SPR dan usul yang dikemukakan oleh Parliamentary Select Committee yang tidak dipatuhi oleh SPR sebagai besarnya selain daripada bantahan bersih dan selepas pilihan raya, ada kebimbangan tentang kewibawaan SPR dalam mengendalikan tugas besar dalam isu persempadanan. Saya ucap terima kasih kepada Menteri kerana bagi penjelasan tentang skop cadangan yang mau dikemukakan oleh SPR. Namun saya ingin tekankan bahawa sebelum ini dilanjutkan,
hal-hal yang dibangkitkan dan bantahan tentang kewibawaan dan prestasi SPR harus diambil kira, kerana seandainya SPR diminta teruskan dengan tanggungjawab, walaupun ada bantahan tentang keupayaan, kebebasan dan kewibawaan mereka, ini akan menimbulkan persepsi yang negatif terhadap mereka. Sebab itulah maka diusulkan dua perkara. Pertama, tentang pengubahsuaian SPR dan keanggotaan pimpinan kanannya. Dan kedua, tentang keperluan mengadakan rundingan bersama semua parti-parti utama dalam negara kita selain dari proses yang diadakan. Menteri menyebut tentang ruang ya, Peruntuk Kepelbagaian tidak menetapkan ya. Tetapi kita juga tahu kewujudan SPR itu, keabsahannya itu terikat dengan keyakinan rakyat kepada keupayaan SPR. Maka oleh demikian saya ingin menekankan dan mengusulkan supaya Yang Mahu Menteri mengambil kira keperluan mengadakan rundingan yang menyeluruh setelah kedudukan kewibawaan SPR itu diperbaiki. Yang Berhormat Datuk Yang di-Pertua, sehingga kini segala tuduhan yang dibuat oleh pelbagai pihak tidak dapat diputuskan dengan khusus dalam petisyen pilihan raya. Perlembagaan menetapkan bahawa kalau kita tidak berpuas hati dengan apa sekalipun, kita kena buat petisyen. Dan petisyen pilihan raya telah kita buat dan mahkamah telah buat keputusan. Berhubung dengan di antaranya ialah berhubung dengan dakwaan kekal, blackout dan sebagainya, kita tak dapat buktikan dengan secara khusus. Kita membincangkan dengan secara umum, ya. Jadi pada pandangan kerajaan, berdasarkan perlembagaan, keanggotaan SPR, dia ada cara-caranya untuk mereka itu diberhentikan ataupun dilantik. Dia ada caranya. Jadi apa yang telah diputuskan oleh perlembagaan, kita kena patuhi. Kalau kita tak patuhi apa yang ada dalam perlembagaan, maka kita akan menghadapi masalah sebab negara ini ada undang-undang yang yang menguasai kita. Jadi itu sebab saya tidak bersetuju dengan Yang Berhormat bahawa SPR itu kewibawaan mereka, kepimpinan mereka boleh dipertikaikan. Kalau kita nak pertikai, kita kena bagi syarat khusus tentang apa yang kita nak pertikai dan apa yang kurang berhubung dengan SPR. Kita telah bawa benda ini, dah bincang dengan secara terbuka pada masa yang lepas dan kita dapati SPR masih mampu dan berwibawa untuk meneruskan pilihan raya dan dalam masa yang sama untuk meneruskan pensempadanan, kerana tempoh, lak tempoh bagi negeri-negeri Tanah Melayu dan juga Sabah sudah tamat pada tahun 2011 dan lak tempoh bagi Sarawak pada tahun 2013. Bermakna kita boleh buat kajian sekaligus di antara Sarawak, Sabah dan juga negeri persekutuan pada kali ini. Saya tahu Yang Berhormat telah menyebut tentang jawatan kuasa pilihan khas berhubung dengan pembaikan proses pilihan raya yang dilantik untuk mengkaji perkara-perkara berikutan dengan proses pilihan raya. Sebahagian besar daripada cadangan tersebut, hampir 2/3 diikuti oleh SPR, termasuklah dakwaan kekal. Selepas itu kita mempertikaikan dakwaan kekal sebagaimana yang telah kita sebut. Tetapi sekurang-kurangnya SPR, mereka bebas untuk menerima ataupun tidak menerima cadangan yang dibuat. Kalau sekiranya kita memikirkan bahawa perlu ada satu jawatan kuasa pilihan khas berhubung dengan pensempadanan, kita harus buat cadangan dan kita kena bincang dan terima di sini. Jadi pada pandangan saya, Ali Yang Berhormat, kita kena bagi kepercayaan kepada SPR untuk meneruskan persempadanan semula dan selepas itu kita keluarkan warta, lepas itu akan dibawa ke Dewan Rakyat dan separuh daripada ahli Dewan harus bersetuju dengan persempadanan tersebut sebelum ianya dibawa kepada yang di-Pertuan Agong. Kemudian proses berikutnya ialah pindaan kepada perkara 46 perlembagaan, di mana itu memerlukan 2/3 majoriti daripada ahli Dewan. Yang Berhormat, kelapakan. Datuk Speaker,
soalan tambahan. Saya tidak mempertikaikan kewibawaan SPR karena mereka menjalankan dengan baik pilihan raya yang lalu. Tapi yang persoalan yang saya mau kemukakan, persepadanan baru ini, bolehkah dipertimbangkan kawasan-kawasan luar bandar ini mesti diberi keutamaan. Misalnya di Kelabakan, kita ada 50 ribu lebih pengundi, kawasan begitu besar. Jadi saya mau bertanya, sama ada kerajaan mau mempertimbangkan supaya kursi-kursi parlemen negeri di luar bandar ini dibagi keutamaan. Kalau dalam bandar tidak apa, 100 ribu pun tidak apa, dia punya logistik ada. Tapi luar bandar ini, saya mau tanya, kalau kerajaan bersedia untuk terima cadangan. Ali yang berhormat, sebagaimana yang saya telah sebutkan tadi, bahawa prinsip persepadanan adalah mengambil kira perkara-perkara yang telah saya sebutkan, empat perkara tadi, iaitu jumlah pemilih yang seimbang bagi setiap kawasan, tetapi sekiranya terdapat kesukaran perhubungan dan pengangkutan pengangkutan yang dihadapi di luar bandar dan lain-lain lagi serta luas pilihan raya, maka luas pilihan raya itu patut dikaji semula. Jadi semua ini akan diambil kira dan kita tahu bahawa benda ini akan dibawa ke parlimen, ya? Draft itu dibawa ke parlimen dan ahli parlimen separuh mesti bersetuju dengan draft tersebut. Selepas itu dibawa kepada Yang di-Pertuan Agong, Yang di-Pertuan Agong setuju, kita bawa ke sini semula untuk pindah perkara 46, iaitu anggota dewan ini harus ditambah. Kita kena ingat bahawa pada tahun 2001 ini pindah yang terakhir dibuat pada 2001 yang lepas, pengundi kita ialah 9.9 juta. Kemudian pada pilihan raya yang ke-13 bawah ini, daftar pemilih untuk 2013 bawah ini, daftar pemilih kita ialah 13.2 juta. Jadi perbezaan yang cukup ketara, di mana pindaan yang dibuat dimulakan pada 2 tahun 2001 itu, pemilihnya sudah berbeza begitu besar. Jadi pemilih PRU 14 ni lagi besar. Sebenarnya ahli-ahli dewan tidak ada pilihan. Walaupun disebut itu 2/3, ahli-ahli dewan tidak ada pilihan untuk memilih penambahan kepada ahli-ahli dewan. Kalau tidak, kita akan berlaku kejam dan tidak adil kepada rakyat, yang mana rakyat hanya ada 222 orang ahli berdasarkan kepada kajian 2001 dan sekarang kita ada 13.2 untuk PRU 13 dan pertambahan pada PRU 14 ini, kalau kita masih lagi pegang pada 222, kita akan berlaku tidak adil kepada rakyat yang memerlukan pertambahan ahli dewan. Jadi soal-soal yang Mak sebut tadi pasal luar bandar dan sebagainya memang termasuk syarat-syarat yang telah ditentukan, prinsip-prinsip yang dipegang oleh SPR sebagaimana yang termaktub dalam perlembagaan, iaitu dalam menentukan persepadanan semula. Tuan Agah. Saya, Tuan-Tuan, Indra mau kata. Apa dia, Mat? Boleh saya tanya? Nak soalan tambahan, tak payah cakap. Sila-sila, ya, Mat. Your view sana, Tuan-Tuan, tak nampak. Yeah. Indra mau kata. Oh, terima kasih, Tuan-Tuan. Tuan-Tuan, saya nak tanya dengan Yang Berhormat Menteri. Dia kata, kali yang terakhir kajian persempadanan semula adalah dilakukan pada bulan 3 tahun 2003, betul ke? Betul ya? Dan mengikut perlembagaan kita, persempadanan semula mesti kajian mesti dilakukan antara 8 tahun ke 10 tahun, betul tak tu? Kalau betul, sekarang sudah 2013 bulan 10. Maknanya SPR gagal dalam tempoh masa 8 tahun ke 10 tahun membuat pengkajian persempadanan semula. Dan Yang Berhormat kata tadi, kita ada perlembagaan, kita mesti akur pada perlembagaan. Perlembagaan kata 8 tahun ke 10 tahun, tetapi tidak lakukan. Adakah ini membayangkan betapa efisiennya SPR itu? Terima kasih. Yang Berhormat, kajian dibuat pada tahun 2001. Sebab kajian mesti dibuat 2 tahun. Dan diluluskan pada 2003. Lat tempohnya habis pada 2011. Tetapi 2011 masa itu kita sedang sibuk menghadapi pilihan raya. SPR telah buat keputusan bahawa
kita akan buat kajian selepas PRU ke-13. Tuan Doktor, yang mana besar? Yang mana besar? Tahun. Yang mana besar? SPR ataupun perlembagaan? Bukan. Tak boleh macam ni, Yang Berhormat. Tadi Yang Berhormat, Yang Berhormat sendiri kata perlembagaan. Tak boleh mencela Yang Berhormat. Yang Berhormat. Ini perlembagaan. Saya ada baca semalam pukul 2 pagi, dia sebut lat tempoh. Dia sebut lat tempoh 8 tahun. Dia tak sebut 10. Dengan izin, never mention 10 tahun. Cuma kajian tu mesti dibuat dalam masa 2 tahun. Berarti kalau kita buat kajian pada tahun depan, awal tahun depan, maknanya kata pada tahun 2015, kita kena siapkan dan kita kena bawa ke Dewan ini. Kita setuju, draft itu akan disetujui separuh oleh ahli Dewan yang sangat tidak ada masalah. Tetapi bila kita nak pindah perkara 46 perlembagaan, kita kena dapat 2/3. 2/3 pun saya percaya ahli-ahli parlimen akan menyokongnya. Kalau ahli pembangkang tak sokong, mereka akan dihukum oleh rakyat kerana gagal untuk shock sendirilah. Hasrat rakyat yang mahu wakil-wakil parlimen itu ditambah, kita tidak menyokong. Jadi SPR akan meneruskan kajian persepadanan ini, dan dalam perlembagaan Yang Berhormat tidak disebut 8 sehingga 10 tahun. Dia sebut situ, dia kata lat 8 tahun. Tempoh 8 tahun itu mesti siap, lepas tu kajian dibuat. Bila kajian nak dibuat, pulang kepada SPR. Terima kasih. Jemput Yang Berhormat Datuk Wira Haji Ahmad bin Hamzah. Terima kasih Tuan Dipertua. Soalan saya nombor 3. Ya, sila Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Jasin dan Datuk Yang Dipertua. Perdana Menteri telah pun membuat lawatan kerja ke San Francisco, Amerika Syarikat pada 23 bulan September. Dan ada dua program utama. Pertamanya ialah mempengerusikan mesyuarat GSIAC, iaitu Majlis Penasihat Sains dan Inovasi Global. Dan yang keduanya ialah beberapa acara sampingan. Dan dalam konteks mesyuarat GSIAC ini, hasil perbincangan mesyuarat telah menyentuh 5 perkara-perkara. Pertama sekali ialah pembangunan inisiatif bagi penerapan budaya inovasi sebagai perkara innovate or die bagi syarikat usahawan tempatan dengan izin. Keduanya ialah keperluan syarikat tempatan terlibat dan melabur dalam bidang bukan tradisi dan berasaskan teknologi dan inovasi. Ketiga, penerapan budaya berani untuk gagal ataupun dare to fail bagi usahawan yang berasaskan teknologi Malaysia, di mana kegagalan tidak didenda kerana inovasi adalah digalakkan seperti mana yang dipraktikkan di Silicon Valley. Keempat ialah keperluan untuk meningkatkan lagi tenaga lebih mahir melalui peningkatan dalam bidang pengajaran bahasa Inggeris bagi penyediaan tenaga mahir yang mampu menggunakan teknologi. Dan kelima ialah keperluan untuk meningkatkan lagi bilangan saintis data bagi keperluan pembangunan pusat pengurusan data di Malaysia. Mesyuarat juga, Datuk Yang Dipertua telah bersetuju untuk mengambil 4 tindakan susulan. Pertamanya ialah supaya Malaysia menyertai inisiatif Global STEM Talent Council and Alliance dengan izin. STEM ni Science, Technology, Engineering dan Mathematics. Ini ditajuk oleh pihak Akademi Sains New York dan Cisco. Di bawah inisiatif ini, Malaysia berpeluang memberikan pendedahan kepada pelajar-pelajar dan saintis muda untuk menjalinkan kerjasama dan interaksi dengan rakan sebaya bagi pertukaran minat, maklumat dan pengetahuan melalui rangkaian sosial daripada pelbagai negara dan bandar. Dan antara negara dan bandar-bandar yang telah yang akan turut serta ialah Australia, Afrika Selatan, United Kingdom, Netherlands dan beberapa negara di sub-Saharan Afrika dan kota-kota New York, Barcelona, Sydney, Melbourne dan juga Jeddah. Yang keduanya, tindakan susulan ialah supaya Malaysia melalui Kementerian Kesihatan dan Kementerian Pendidikan dengan kerjasama The Sackler Institute for Nutrition Science menyertai secara aktif inisiatif global bagi menangani masalah nutrisi ataupun nutrition dengan izin. Di bawah inisiatif ini, pihak Sackler akan membantu Malaysia melalui khidmat nasihat teknikal khususnya dalam pelaksanaan sebuah projek perintis MyBFF
my BFF ni bukan best friends forever, tetapi my body is fit and fabulous, dengan izin. Ini merupakan satu program intervensi untuk mengurangkan body mass index dengan izin dan tahap lebih berat dan juga obesity di kalangan rakyat Malaysia. Yang ketiga ialah di mana Akademi Sains New York bekerjasama dengan Kementerian Pendidikan Malaysia bagi mempertingkatkan program pembangunan guru khususnya bagi pendidikan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik ataupun STEM yang digariskan dalam Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025. Dan keempat ialah di mana Akademi Sains New York bekerjasama dengan menyediakan perkhidmatan nasihat dalam memperkukuhkan tabir urus pengurusan sains negara dan public research asset dengan izin. Dan itu mesyuarat GSIC, Datuk Yang Dipertua. Ada beberapa program sampingan yang telah diadakan, ada lima sebenarnya. Pertamanya ialah program High Level Green Forum 2013. Ini merupakan anjuran bersama Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air, KETA dan juga MIT bertemakan Green Future. Seramai 200 orang peserta terdiri daripada pakar dan pihak yang berkepentingan dalam bidang teknologi hijau telah pun menghadiri mesyuarat tersebut. Keduanya ialah di mana Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah pun menyampaikan ucap tama dalam majlis yang dihoskan oleh Club Commonwealth California dan dihadiri oleh seramai 200 orang tetamu yang terdiri daripada ahli-ahli klub dan juga ahli-ahli peniaga tempatan. Yang ketiga, lautan ke Twitter di mana Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam lautannya di Twitter antara lainnya telah melibatkan taklimat mengenai kesan media sosial ke atas perkhidmatan kerajaan, media sosial dan analisis data serta mengenai program Twitter dan keusahawanan sosial ataupun social entrepreneurship dengan izin. Keempat ialah di mana Perdana Menteri telah pun mengadakan perbincangan tertutup dengan Mark Zuckerberg daripada Facebook di mana telah membincangkan inisiatif internet.org oleh Facebook yang bertujuan untuk memudahkan akses internet kepada 5 bilion pengguna di dunia. Dan perbincangan lanjut akan diadakan untuk meruka peluang kolaborasi dalam program internet.org ini. Dan kelima ialah lawatan ke Google Incorporated di mana ini melibatkan inisiatif MDEC untuk melonjakkan Malaysia dalam inovasi Big Data Analytics dan the Internet of Things dengan izin. Akademi Google Web telah melatih dan mengiktiraf seramai 42 orang pensyarah dan lebih daripada 300 pelajar Malaysia dalam bidang Advanced Web Technology. 15 pelajar daripada Malaysia daripada 8 institusi pengajian tinggi telah pun dilantik sebagai duta pelajar Google dan penglibatan Google dalam projek Satu Bisnes Internet juga akan turut merealisasikan penggunaan Chromebooks dan juga Google Apps dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Jadi Datuk Yang Dipertua, lawatan dan program GSIC tersebut telah pun memberikan banyak perspektif baru dalam beberapa aspek strategik dalam bidang pembangunan teknologi hijau, pengkomersialan, inovasi dan juga keusahawanan. Terima kasih. Ya, Om Ajasin. Terima kasih Tuan Dipertua. Terima kasih Menteri. Saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada pihak kerajaan yang sentiasa berusaha untuk meneroka bidang-bidang baru bagi mempercepatkan pencapaian kita selaras dengan sebuah negara maju berpendapatan tinggi. Salah satu usaha untuk kita meningkatkan GNI negara adalah untuk meningkatkan lagi peruntukan kepada R&D, terutama dalam bidang sains dan juga inovasi. Jadi saya ingin bertanya kepada pihak menteri, berapakah peruntukan yang disediakan oleh kerajaan sejak tahun 2009 hingga 2003 dalam nilai ringgit dan juga peratusan kepada GDP berbanding dengan negara-negara maju seperti Jepun, US dan juga Germany. Seterusnya, negara kita memerlukan lebih ramai lagi saintis-saintis digital supaya dapat memacu
ekonomi baru dalam dunia digital pada masa kini. Jadi soalan saya, apakah bentuk galakan bantuan daripada pihak kerajaan yang akan kita berikan kepada mereka-mereka yang telah gagal pada kali pertama kerana untuk berani mencuba dan kerana menghadapi satu-satu keadaan sehingga boleh mereka terus berjaya. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Jassin. Datuk Yang di-Pertua memenangkan soalan itu adalah spesifik tentang angka. Jadi saya tidak ada maklumat tersebut sekarang ini. Jadi kami akan berikan jawapan secara tertulis. Berkenaan dengan soalan kedua tentang program saintis digital dan untuk memberikan peluang kedua, kita nak berikan penekanan di sini bahawa yang dare to fail program ini adalah di mana kita memberikan peluang kedua untuk mereka yang gagal kerana sebab-sebab yang di luar jangkaan, bukan sebab-sebab maknanya salah guna dan sebagainya. Jadi ini program ini akan diperincikan lagi dan kita akan berikan maklumat yang lanjut kemudian. Terima kasih. Yang Muhammad Lembah Pantai. Terima kasih Dato' Speaker, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya menunggu-nunggu juga jawapan dan penjelasan Yang Berhormat kerana menerusi lawatan Yang Berhormat Perdana Menteri ke San Francisco selesai daripada mesyuarat Majlis Penasihat Sains Inovasi Global atau GSIAC, beliau telah mewujudkan satu usaha sama bersama dengan sebuah syarikat Jepun, Asian Energy Investments, yang mewujudkan dana pelaburan bernilai RM318 juta untuk mempromosikan teknologi hijau. Dan disebut juga pelaburan ini merupakan pelaburan ketiga yang datang selepas New York company di New York City, di Amerika, mewujudkan bank hijau mereka sendiri bernilai RM3.18 bilion dan Australia bernilai RM6 bilion setahun. Maksudnya Malaysia ini dilihat sebagai membawa satu inisiatif baru. Persoalan saya, dalam dana ini yang bernilai RM318 juta, kerajaan telah memilih untuk mewujudkan satu syarikat pengurusan dana berpengkalan di Malaysia, namanya Putra Eco Ventures Incorporated, untuk menyalurkan pelaburan dan menawarkan perkhidmatan perundingan perniagaan kepada syarikat-syarikat tempatan khusus yang merupakan SME dalam teknologi hijau. Soalan saya, kalau di Australia mereka telah mewujudkan satu badan berkanun mendapat kelulusan parlimen untuk memantau penggunaan dana besar dalam memastikan ia berjaya dalam promosi teknologi hijau, kenapakah kerajaan memilih untuk mewujudkan syarikat sebegini tanpa perlu melalui parlimen, atau apakah lagi mekanisme yang ada untuk memantau keberkesanan syarikat yang akan menggunakan pakai sekitar $100 juta? Mohon jawapan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Lembah Pantai. Datuk Yang di-Pertua, soalan ini juga yang amat spesifik kepada beberapa dana yang telah disebutkan. Jadi saya tidak ada. Saya hanya rujuk dia termasuk dengan dana yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri tadi. Yeah. All together. Mohon yeah, jadi ya. Yeah. Ya, yeah. Jadi dalam konteks dana teknologi hijau yang disebutkan tadi, secara amnya adalah di mana memang kebiasaannya kerajaan tidak biasanya bekerjasama dengan mereka-mereka yang mempunyai kepakaran untuk melaburkan dalam bidang-bidang teknologi hijau ini. Jadi untuk maklumat yang lebih spesifik nanti saya akan berikan secara bertulis, mendapat dan maklumat daripada kementerian kita. Terima kasih. Yang Amat Kepala Batas. Terima kasih. Soalan tambahan saya kepada Yang Amat Menteri berkaitan dengan lawatan Yang Amat Perdana Menteri yang menghadiri Global Science and Innovation Advisory Council. Salah satu yang dilaporkan dalam United Third Nation Public Administration Program dalam menjadi pemangkin ataupun enabling factor kepada untuk mencapai keberkesanan dalam inovasi dan sains adalah bidang IT dan juga bidang digital. Maka sebab itulah bertepatanlah dengan lawatan pergi ke Twitter, Google dan Facebook. Namun ada satu dua perkara yang merunsingkan saya ialah
dalam pelaksanaan IT ataupun yang menjadi pemangkin enabling factor ini, terutamanya dalam pelaksanaan e-government, UN Public Administration Program telah melaporkan bahawa Malaysia telah turun daripada nombor 32 dalam e-government ranking kepada 40 pada 2012. Manakala Waseda University in Japan melaporkan bahawa kedudukan kita berada pada 24. Dan antara perkara yang dikatakan penyebab utama kepada penurunan ranking tersebut adalah ketiadaan, ketidakwujudan jawatan ataupun agensi yang berfungsi seperti Chief Information Officer ataupun Government CIO yang banyak berlaku di negara-negara seperti Finland, Singapura, United States of America dan juga UK yang berada antara ranking yang teratas. Dan dalam laporan ini juga mengatakan ini adalah antara yang menyebabkan banyak maklumat-maklumat sama ada kita nak menari investment dari segi sains dan inovasi dan memberi maklumat yang betul dapat dilaksanakan. Jadi persoalan saya, apakah dalam kita nak mencapai sains, inovasi dan sains yang dihasratkan oleh kerajaan ini, kita juga perlu melihat enabling factor tadi, apakah kerajaan bercadang nak mewujudkan government CIO seperti mana Singapura, Korea, Finland yang berada dalam top ranking 10 sebagaimana yang dilaporkan oleh United Nations Administration Public Program. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kepala Batas. Datang di Pertua, isu ini merupakan satu cadangan yang bakal dikaji oleh kerajaan. Memang banyak pendekatan yang boleh dilaksanakan berdasarkan pada aktiviti dan juga pengalaman daripada luar negara. Dan dalam konteks organisation, sekarang ni memang ada pelbagai agensi dan kementerian yang dipertanggungjawabkan untuk menjui bidang sains teknologi dan IT ini. Jadi kita akan kaji dan akan umumkan kemudian. Terima kasih. Yang berhormat Tuan Lim Guan Eng. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan nombor 4. Ya, sila Yang Mak Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Yang Dipertua, FELDA adalah sebuah badan berkanun yang bertanggungjawab untuk menjalankan dan melaksanakan projek pembangunan tanah serta membantu meningkatkan taraf sosioekonomi peneroka. FELDA telah melaksanakan pelbagai aktiviti ekonomi yang berdaya saing bagi memastikan projek pembangunan tanah dan keperluan peneroka dapat dipenuhi. Aktiviti pelaburan FELDA telah diambil alih oleh Perbadanan Khidmat Korporat PKK yang ditubuhkan pada 24 April 1988 bagi membolehkan FELDA memberi tumpuan sepenuhnya ke atas tanggungjawab pembangunan tanah dan peneroka. FELDA juga telah menyerahkan sebanyak 51% daripada kepentingan FELDA di dalam PKK kepada Koperasi Permodalan FELDA Malaysia Berhad KPF pada tahun 1995. Bagi memberi peluang kepada peneroka dan kaki tangan menikmati pulangan pelaburan secara langsung hasil daripada peningkatan prestasi PKK. Pada 6 September 1955, FELDA Holdings Nian Berhad FHSB telah diperbadankan di bawah Akta Syarikat 1965 bagi mengambil alih fungsi dan aset bersih PKK yang dibubarkan dan seterusnya ditukarkan menjadi sebuah syarikat awam iaitu FELDA Holdings Berhad FHB pada 3 Oktober 2003. FHB berperanan mengawasi, menyelaras serta menilai semula operasi dan pencapaian syarikat-syarikat di bawah kumpulan FELDA bagi memastikan pulangan pendapatan yang optimum. Manakala pada tahun 2012 pula, FELDA telah berjaya menyenaraikan FELDA Global Ventures Holding Berhad FGV di Bursa Malaysia di mana melalui FELDA Asset Holdings Company Berhad, FELDA memegang 39% equity. Kedua-dua syarikat FHB dan FGV adalah berperanan sebagai syarikat-syarikat pelaburan bagi FELDA dalam aktiviti-aktiviti teras perladangan dan bukan teras sama ada di dalam atau di luar negara. Justru selepas penyenaraian FGV ini, FELDA kini mempunyai sebanyak 7 buah syarikat subsidiary. Dari jumlah ini, sebanyak 3 buah syarikat yang tidak terlibat di dalam aktiviti teras perladangan iaitu FELDA Global Ventures Middle East Senian Berhad, Grand Borneo Hotel Senian Berhad,
Felda Investment Corporation Sdn Bhd. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, Felda Investment Corporation Sdn Bhd FIC adalah berperanan sebagai sebuah syarikat pelaburan induk bagi Felda untuk menyusun kesemua syarikat subsidiari dan bersekutu yang dimiliki oleh Felda. FIC akan melaksanakan aktiviti pelaburan strategik bagi pihak Felda dengan modal berbayar permulaan sebanyak RM500 juta. Berikutan daripada itu, Felda telah menubuhkan sebuah syarikat pegangan pelaburan pada 2 Julai 2013 dengan menggunakan nama Capital Protocol Sdn Bhd. Memandangkan penggunaan perkataan investment sebagai nama syarikat mengambil masa kerana memerlukan kelulusan daripada Kementerian Kewangan. Proses penukaran nama syarikat CPSB kepada Felda Investment Corporation Sdn Bhd sedang dilaksanakan. Setakat ini, kesemua pelaburan yang dibuat oleh anak-anak syarikat Felda dan syarikat-syarikat pelaburan Felda dipantau rapat bagi memastikan pulangan yang diharapkan terhasil dan sukacita dimaklumkan bahawa kesemuanya adalah memberangsangkan. Terima kasih. Yang Muhammad Bagan. Terima kasih. Tuan-tuan Pertua, tadi Yang Berhormat Dato' Timbalan Menteri tidak menjawab apakah kos dan pulangan khususnya dari aspek internal rate of return yang akan diperolehi daripada pelaburan dalam hotel-hotel, dan adakah ia memadai untuk membayar capex ataupun kos pembelian yang terbabit, khususnya dalam aspek pelaburan dalam aktiviti bukan teras atau non-core aktiviti ini. Adakah ia juga mendapat persetujuan daripada ahli lembaga pengarah bebas dalam Felda Global Ventures Berhad ini? Kerana seperti yang disedia dimaklumkan, independent director memainkan peranan penting. Adakah mereka bersetuju tentang cadangan sedemikian? Yang kedua, Datuk Yang Pertua, ialah berkaitan dengan cadangan oleh Felda Global Ventures Berhad untuk membeli baki saham-saham dalam yang dipegang dalam Felda Holdings oleh HBF, Koperasi Perbudalan Felda, sebanyak 2.2 bilion. Bolehkah Yang Berhormat Timbalan Menteri menyatakan apakah rasional pembelian tersebut? Kerana kalau pembelian ini dibuat, sejauh manakah ia akan memberikan keuntungan kepada 113,000 peneroka, di mana Felda Global Ventures, Yang Berhormat Timbalan Menteri, mereka menawarkan 2.2 bilion untuk membeli baki-baki saham yang masih tidak dipegang oleh mereka. Kerana pulangan dividen sebanyak 15 atau 16% ini agak tinggi. Dan sekiranya dijual, apakah jenis pelaburan yang boleh dibuat oleh KPF dengan 2.2 bilion ini yang boleh mendatangkan pulangan yang lebih tinggi daripada 15 atau 16% dividen yang sekarang dinikmati oleh 113,000 peneroka? Dan bukankah tawaran ini harus ditolak supaya para peneroka dapat kekal dengan dividen 15 atau 16% yang diperoleh sekarang? Sekian, terima kasih. Saya sedaya upaya tadi ingin cuba memberi jawapan tentang persoalan yang dibangkitkan. Sebenarnya pelaburan Felda bukan kita tak boleh bagi dari segi capex pelaburan. Sebab Felda ini, saya cerita tadi, dia satu agensi kerajaan yang menubuhkan begitu banyak. Saya cuba cerita satu-satu tadi. Dia tak boleh satu syarikat terus beli. Tidak. Dan nak beritahu yang pelaburan contoh hotel di London bukan dibeli oleh FGV, tetapi dibeli oleh FIC yang saya beritahu tadi. Dan sudah tentu keputusan itu dibuat mengikut kepada keputusan mesyuarat. Jadi tak timbul soal pembelian itu perlu mendapat minority shareholders FGV. Sebab itu saya nak beritahu, boleh jadi kelas pengajaran tentang Felda. Dia terlalu besar, Yang Berhormat, Yang Amat Berhormat. Tapi nak beritahu, tak timbul soal mendapat keputusan the minority shareholders dengan izin sebab bukan dibeli oleh FGV. Itu yang pertama. Dan nak beritahu juga, alhamdulillah, jumlah kos pembelian hotel atau service apartment itu pada nilai 98 juta pound. Kalau dibuat nilaian hari ini, dia sekitar 115
juta pound. Atas kertas je kita dah boleh, sebab kawasan itu setelah kita buat kajian boleh menguntungkan. Itu tak cerita tentang perniagaan yang menghasilkan 90% occupancy rate dengan izin kadar sewaan. Maknanya pelaburan itu disebabkan satu keupayaan Felda melalui anak syarikatnya, nombor dua peluang yang ada. Jadi kalau nak kira untung memang akan menguntungkan. Sebab itu saya tak boleh jawab adakah pelaburan itu boleh mendatangkan hasil ataupun capex itu memadai. Sebab Felda satu agensi yang sangat besar dan merupakan satu agensi yang pada saya tidak segan untuk kita katakan sangat berjaya. Jadi tentang koperasi, sebenarnya koperasi Felda ini merupakan koperasi yang terbaik. Ini kebetulan cerita ni semua yang baik ni, bukan saya ada-adakan. Pergi semak, koperasi Felda ini adalah koperasi yang terbaik dari segi hasil, pengagihan dan sebagainya, termasuk pengendaliannya. Dan kita akan pastikan apa juga yang dibangkitkan yang berhormat itu akan mendapatkan faedah yang paling baik kepada FGV ataupun kepada ahli-ahli koperasi. Saya buat jaminan di sini bahawa kita sangat teliti, kerana Felda bukan hak mana-mana pihak tetapi ia adalah kebanggaan negara kita. Terima kasih. Yang Amat Tia Wangsa. Terima kasih Yang Amat Menteri. Soalan tambahan saya ialah, saya ingin mengetahui, kalau kita lihat dari segi strategi yang telah kita dengar daripada Yang Berhormat punya penerangan tadi, iaitu Felda daripada aktiviti trust kepada yang bukan trust. Dan saya lihat aktiviti bukan trust ini slowly going to be begitu besar contributionnya kepada Felda. Contohnya 3.5 tahun yang lepas Felda membeli kilang gula, kemudian hotel, dan baru-baru ini saya dengar bahawa Felda juga akan terlibat dalam industri pembinaan dan juga perumahan. Adakah dalam jangka masa panjang Felda akan cuba membawa organisasi ini menjadi salah satu dari organisasi seperti Sam Debbie? Kalau itu, saya merasakan bahawa kita kena lihat terlampau banyak sangat agensi-agensi kerajaan ini yang menjalankan aktiviti yang sama, daripada mula berasaskan trust seperti peladangan, tapi akhirnya apabila mereka mempunyai wang yang begitu banyak dan kesemua mereka ini compete di antara satu sama lain. Minta penjelasan. Terima kasih Ali Yang Berhormat Tito Bangsa. Ali Yang Berhormat seorang ahli korporat yang baik, yang saya rasa soalan itu soalan yang sangat baik. Nombor satu, prinsipnya memang kita ingin menjadikan Felda sebuah organisasi yang besar, tetapi tidak semestinya bersaing dengan Sam Dabi. Tetapi ada, saya rasa Yang Berhormat setuju dengan izin, we cannot put everything in one basket. Harga kelapa sawit tidak boleh kita harapkan untuk menyediakan keuangan yang kukuh bagi masa-masa akan datang. Kalau kita tengok sewaktu penubuhan Felda, dia terpaksa melihat kepada kelapa sawit dan getah. Saya rasa Yang Berhormat juga setuju untuk kita perlahan-lahan beralih kepada industri peladangan kelapa sawit, walaupun masih lagi ada di setengah-setengah kawasan 317 itu yang masih menanam pokok getah. Tetapi nak beritahu bahawa seperti tabung haji, kalau saya ambil contoh, dapat menyediakan 93.3 juta subsidi kepada jemaah haji tahun ini. Bukan dengan duit caruman jemaah yang diletakkan dalam tabung haji, tetapi hasil subsidi 5,700 itu kepada jemaah yang pertama itu, yang jumlah keseluruhan 93.3 juta itu adalah datang daripada hasil keuntungan. Saya boleh gariskan dan kita boleh baca jumlah perbelanjaan CSR termasuk perumahan-perumahan generasi kedua Yayasan Felda dalam memberi manfaat kepada lebih ramai rakyat dalam negara adalah perkara yang dapat kita jana daripada aktiviti-aktiviti non-core. Tetapi saya nak beritahu Yang Berhormat, kita bagi jaminan supaya seboleh-boleh kita tidak akan bersaing dan menyempitkan peluang kepada syarikat-syarikat Malaysia yang yang sedang kita bina. Jadi saya rasa pandangan Yang Berhormat itu perlu diambil perhatian oleh pihak pengurusan Felda, supaya nanti tidak timbul bahawa Felda hanya memikirkan tentang keuntungan tanpa melihat kepada pembangunan usahawan dalam negara. Terima kasih Yang Berhormat. Saya jemput Yang Berhormat Dato' Ikmal Hisham bin Abdul Aziz.
Terima kasih, Timbalan yang ditua. Soalan saya nombor 5. Ya, sila Yang Mak Menteri. Tuan Yang Pertua, terima kasih saya ucapkan kepada Yang Berhormat di Tanah Merah. Nampaknya beliau amat prihatin dengan masalah semasa, iaitu keracunan makanan di sekolah-sekolah dan juga di kawasan awam. Tuan Yang Pertua, sejak Januari hingga September 2013, sebanyak 397 kejadian berlaku di seluruh Malaysia, melibatkan 9,777 kes mana mangsa yang mengalami cirit-birit. Dan kalau dibagi-bagikan lagi, kalau kita lihat di sekolah ada jumlah semua sekali 214 kejadian, iaitu 157 kejadian berlaku di sekolah di bawah Kementerian Pendidikan, 7 kes di bawah Kelurahan Mara, 45 kes di bawah sekolah swasta, 4 kes di bawah kerajaan negeri dan 1 kes di bawah sekolah ataupun institusi di bawah Kementerian Pertahanan. Tuan Dato. Ya, Umat Tanah Merah. Terima kasih. Soalan saya ini memanglah soal yang menyentuh soal hidup mati, keracunan makanan. Jadi, apakah kementerian mengenal pasti apakah punca sebenarnya yang menyebabkan keracunan makanan yang berlaku? Dan dalam waktu yang sama, saya merasakan kementerian harus ada satu petugas khas untuk menjalankan pemeriksaan secara berkala ataupun secara tetap di seluruh negara. Jadi apakah Kementerian Kesihatan bercadang menubuhkan satu pasukan petugas khas untuk menjalankan pemeriksaan secara tetap di seluruh negara terhadap kedai-kedai dan juga pusat-pusat makanan? Ini termasuklah, sudah tentulah, kantin sekolah, kantin yang terdapat di kilang-kilang, pusat makanan, penyedia makanan dan juga gerai makan. Terima kasih. Tuan Dato', punca yang menyebabkan keracunan ini banyak, Tuan Dato'. Pertama sekali, antaranya adalah bahan mentah yang tercemar dan pencemaran antara pengendali makanan di tangan mereka dan juga peralatan yang digunakan. Kemudian juga yang menyebabkan keracunan kerana tempoh penyimpanan makanan atau holding time lebih daripada 4 jam. Dia letak di luar 4 jam lebih dan ini menyebabkan kuman boleh membiak. Dan yang ketiga, yang keempatnya tentang pengendali makanan yang tidak terlatih dan proses memasak itu sendiri, Tuan Dato'. Ada yang masak tak cukup masak, jadi dia biar. Ini juga boleh membiakkan kuman. Tentang langkah-langkah yang telah pun dibentuk untuk menyelesaikan untuk mengurangkan kes-kes keracunan ini, memang pihak kementerian ada aktiviti pemantau dengan premis. Memang kita buat rutin check-up, Tuan Dato', pergi tiap-tiap sekolah dan juga premis-premis kantin yang lain, diperiksa tempat mereka, melihat tentang kebersihan. Dan kalau berlaku keracunan di tempat itu, memanglah sampel akan diambil. Dan juga mengadakan kursus latihan pengenalan makanan dan juga suntikan anti-typhoid. Anti-typhoid kena suntik tiap 3 tahun sekali dan boleh diambil daripada kementerian klinik-klinik kesihatan, di pihak di klinik swasta dan juga di PBT. Cuma bayar RM20 sahaja, Tuan Dato'. Dan juga mereka pengendali makanan ini diberi latihan dan mereka boleh mendapatkan latihan di 156 sekolah yang telah pun diiktiraf oleh kementerian. Mana dia bayar RM50 dan dia kursus 3 jam dan pada akhirnya dia akan dapat sertifikat. Dan ini perlu untuk mengendalikan makanan. Dan persampilan sampel, mengambil sampel, Tuan Dato'. Ini juga dibuat berkala dan juga bila berlaku keracunan, keracunan memang akan diambil terus. Dan juga diadakan program pemeriksaan sendiri ataupun kendiri di kantin dan dapur. Ini kita latih pengendali-pengendali kantin tu dan dan mereka boleh buat laporan berkala. Ini di bawah kelolaan, di bawah pengawasan pusat kesihatan daerah PPD dan juga di Kementerian Pendidikan sendiri. Dan selain itu, kita juga adakan pameran dan promosi di sekolah dan di tempat awam. Kita adakan promosi, contohnya kempen hidu, kempen lihat, hidu dan rasa, kempen squad germ busters, kempen pendaftaran MOH klik,
Ini untuk kelab laman interaktif keselamatan makanan dan juga taklimat keselamatan di dan kebersihan makanan dijalankan berterusan. Dan pihak kementerian juga bercadang untuk mengadakan program awareness campaign dengan izin kepada orang kampung juga, mana kita kumpulkan orang kampung melalui JKK masing-masing dan bagi taklimat tentang perkara ini akan dilakukan tak lama lagi tuan. Jadi juga diadakan kempen anugerah kantin, tiap-tiap anugerah kantin yang bersih tiap-tiap tahun ini jalankan. Dan bila permintaan dijalankan, kalau didapati pemarkahan diberi, kalau didapati kurang daripada 70%, mereka akan diberi amaran. Dan kalau masih lagi tak bersih, akan ditutup kantin ataupun apa juga lah premis yang telah pun yang terlibat. Betul betul. Yang amat bagi bintang. Terima kasih Datuk dan Ketua Suaran Tampan. Saya ingin bertanya Yang Berhormat Timbalan Menteri, memandangkan pihak sekolah selalu jarang memantau atau menyediakan makanan di kantin sama ada di ada bersih atau tidak, dan ini menyebabkan pergentarian kantin sambil buang buat sambil lewah saja. Makanan disediakan dan tidak bermutu. Saya ingin tanya, adakah dan sejauh mana kementerian merenew kesihatan, melakukan satu pemeriksaan di kantin-kantin sekolah? Adakah ini dilakukan oleh kementerian memastikan bahawa ini tidak berlaku lagi di sekolah-sekolah? Terima kasih. Tuan betul. Tadi dalam jawapan tambahan saya dah sebut tentang langkah-langkah yang telah pun dijalankan oleh Kementerian Kesihatan bersama dengan pihak Kementerian Pelajaran dan PBT tentang kawalan penyediaan makanan di sekolah-sekolah. Dan untuk makluman juga, pihak kementerian telah menyediakan panduan pengurusan kantin sekolah yang sihat. Yang ada semuanya. Ini kena ikut. Tak ikut, kita ambil tindakan. Ini bukan ini saja, kantin dan juga berbagai premis ada dari panduan yang macam ini yang telah kita keluarkan. Jadi tak timbul masalah pengawalan. Cuma kita nak tekankan hari ini berkenaan dengan awareness campaign yang saya sebut tadi. Mana kita nak supaya lebih ramai orang mengetahui tentang cara-cara yang menyediakan makanan yang bersih, yang sihat dan itu. Saya jemput Yang Muhammad Tan Sri Datuk Sri Abdul Khalid bin Ibrahim. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Soalan saya soalan nombor 6. Ya, sila Yang Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Tua. Kementerian melalui Majlis Sukan Negara telah memberi bantuan kepada 46 buah persatuan sukan kebangsaan dari tahun 2008 hingga 2012 seperti berikut. Tahun 2008 53.7 juta, tahun 2009 31.16 juta, tahun 2010 56.8 juta, tahun 2011 39.2 juta, dan tahun 2012 44.245 juta, iaitu jumlah keseluruhan 225.102 juta ringgit Malaysia. Perbelanjaan tersebut disalurkan bagi pelaksanaan program latihan atlet yang telah dirancang dan dipersetujui bersama Persatuan Sukan dan Jurulatih, khususnya dalam persediaan ke arah Sukan C, Sukan Commonwealth, Sukan Asia dan juga Sukan Olimpik. Tugas untuk membangunkan sukan bola sepak adalah di bawah tanggungjawab Persatuan Bola Sepak Malaysia ataupun FAM. Walau bagaimanapun, kerajaan melalui Kementerian Belia dan Sukan banyak membantu dalam aspek kewangan dalam meringankan beban yang terpaksa ditanggung oleh persatuan. Sejak tahun 2000 lagi, Majlis Sukan Negara telah memperuntukkan sebanyak RM300,000 Malaysia setiap tahun bagi persiapan skuad bola sepak senior kebangsaan, manakala sebanyak RM5 juta Malaysia telah pun disalurkan bagi membiayai skuad Harimau Muda A dan B dari tahun 2005 hingga 2009. Di bawah program pembangunan bola sepak negara yang telah dilaksanakan bermula tahun 2010, telah membelanjakan sebanyak 12.23 juta ringgit Malaysia dari
tahun 2010 hingga September 2013. Jumlah ini termasuklah perbelanjaan pusat-pusat latihan, kejurulatihan, penyertaan pertandingan dalam dan luar negara, pendedahan latihan dalam dan luar negara, program binaan serta bantuan peralatan program bola sepak di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Terima kasih. Imamat Bandar Tun Razak. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Adakah Yang Berhormat sekarang merasakan bahawa pembangunan bola sepak ini telah menarik begitu ramai anak-anak muda dibandingkan dengan apa yang kita dapati sekarang, iaitu anak-anak muda kita lebih kenal pemain-pemain bola sepak dari Premier League daripada pemain bola-bola sepak di Malaysia. Adakah perancangan yang membawakan kekuatan semula bola-bola sepak kita seperti di zaman 10 tahun yang dulu? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat atas soalan dan minat terhadap sukan bola sepak tanah air. Sukacita saya maklumkan bahawa minat rakyat kita, terutamanya peminat sukan bola sepak terhadap pasukan dan juga pemain tanah air telah meningkat dalam tempoh masa 2-3 tahun yang lepas. Ini adalah hasil usaha daripada beberapa individu dan juga negeri-negeri yang telah banyak melabur untuk membangunkan pasukan kebangsa atau pasukan negeri mereka dan juga klub-klub. Antaranya dalam dewan ini Yang Berhormat daripada Ketereh sebagai presiden kepada Persatuan Bola Sepak Kelantan banyak menunjukkan kepimpinan yang perlu dicontohi dalam membangunkan pasukan negeri Kelantan, dan juga Kebahaduli Yang Maha Mulia Tengku Mahkota Johor baru-baru ini yang telah memberi pengkhususan kepada pembangunan bola sepak terutamanya dalam bentuk pasukan Johor Darul Takzim. Dan ini telah menyebabkan stadium mereka dibanjiri tiap-tiap minggu, bukan hanya pada waktu perlawanan akhir piala-piala tempatan, tetapi tiap-tiap minggu stadium mereka dibanjiri. Dan mengikut apa yang saya dimaklumkan oleh pihak Astro sendiri, ada perlawanan bola sepak tempatan yang mendapat viewership yang lebih daripada perlawanan-perlawanan bola sepak daripada Barclays Premier League. Dan ini adalah petanda baik bahawa peminat bola sepak tempatan memberi tumpuan yang lebih kepada perlawanan tempatan berbanding dengan apa yang mereka dapat melihat dalam Astro, contohnya daripada England dan sebagainya. Namun yang demikian, soalan Yang Berhormat itu penting sebab kalau kita lihat dari segi ranking kita masih lagi jauh ketinggalan, masih lagi 160. Dan apabila kita cakap soal nak kembalikan zaman kegemilangan yang ada pada zaman contohnya Allahyarham Muqtada Hari, So Chin Aun dan sebagainya, ini adalah menjadi satu keutamaan bukan hanya Persatuan Bola Sepak Kebangsaan FAM tetapi juga Kementerian Belia dan Sukan. Oleh demikian, itulah sebab saya baru-baru ini telah mengumumkan pelantikan saudara Lim Tiong Kim sebagai pengarah plan ataupun program pembangunan sukan bola sepak negara, di mana beliau ada pengalaman luas sebagai jurulatih pasukan junior di Bayern Munich di negara Jerman, dan beliau telah setuju untuk memulakan tugas sebagai pengarah program pembangunan bola sepak negara pada bulan November tahun ini. Dan di tangan saya ada draft plan pembangunan bola sepak negara tahun 2014-2020 yang akan kita umumkan dan lancarkan dalam masa yang terdekat, yang akan melihat lebih daripada 10,000 pemain-pemain remaja daripada umur 7 tahun hingga 17 tahun dilatih dan dimasukkan dalam program pembangunan bola sepak negara ini di seluruh negara. Dan kita akan pastikan bahawa kita dapat cungkil bakat-bakat yang terbaik dan tidak ada mana-mana bakat yang terpendam yang tidak dibawa masuk ke dalam pembangunan arus perdana. Dan insyaAllah matlamat kita adalah untuk memastikan bahawa menjelang Piala Dunia Remaja pada tahun 2019, kita akan dapat layak pasukan remaja kita ke Piala Dunia Remaja tersebut. Terima kasih. Yang Berhormat Kota Baru.
Terima kasih Yang Datuk Yang Ketua. Dan terima kasih kepada Menteri yang telah memberi jawapan yang begitu memberansangkan, terutamanya pembangunan bola sepak negara. Saya ingin mendapat beberapa penjelasan mengenai program yang dibuat oleh Kementerian Belia dan Sukan. Kalau kita perhatikan semasa pembentangan bajet 2013, Yang Berhormat Menteri Sukan yang lalu telah memberi suatu harapan ataupun jaminan bahawa dalam rangka untuk memperkembangkan pembangunan sukan khususnya bola sepak ini, beberapa insentif akan diberikan oleh kerajaan. Antaranya ialah pengurangan cukai untuk peralatan dan perkhidmatan berkaitan dengan sukan. Itu antara satunya. Yang keduanya, dijanjikan kepada mereka, terutamanya ibu bapa yang menghantar anak-anak mereka ke klinik-klinik bola sepak dan sebagainya, yang dikenakan kos ataupun fee yang tertentu, mereka mungkin akan mendapat rebate bagi cukai pendapatan. Begitu juga syarikat swasta yang membuat penajaan, sponsorship kepada persatuan-persatuan bola sepak, pasukan-pasukan bola sepak, mereka juga akan diberikan rebate cukai daripada pendapatan mereka setiap tahun. Jadi saya nak tanya, nak dapat penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri, sejauh mana langkah-langkah ini dibuat oleh pihak kerajaan bagi memastikan hasrat pembangunan bola sepak yang melibatkan semua peringkat masyarakat dan juga agensi-agensi dapat dilaksanakan. Mohon penjelasan. Terima kasih. Terima kasih kepada Ahli Yang Berhormat. Saya setuju dengan pandangan Ahli Yang Berhormat bahawa permintaan ini sebenarnya dah ajukan kepada pihak perbendaharaan ataupun Kementerian Kewangan daripada Kementerian Belia dan Sukan dan juga Majlis Olimpik Malaysia semenjak tahun lepas. Dan kita serah kepada Kementerian Kewangan sebab ini melibatkan insentif fiskal yang ada kesan kepada kedudukan fiskal negara. Sebab bila kita cakap soal potongan cukai dan juga rebate, ia sudah pasti akan memberi kesan kepada pendapatan kerajaan. Namun yang demikian, pada sesi perundingan belanjawan tahun ini juga, saya telah kemukakan cadangan yang sama seperti mana yang telah dicadangkan oleh mantan Yang Berhormat Menteri Belia dan Sukan, bahawa kita harus menggalakkan contohnya sukan bola sepak ataupun mana-mana sukan dengan memberi potongan rebate ataupun insentif fiskal untuk peralatan sukan. Dan kita harap bahawa pandangan peminat-peminat dan pencinta sukan di negara kita yang minta supaya perkara itu dipertimbangkan oleh perbendaharaan dapat dimasukkan dalam belanjawan. Tapi saya tak pasti sebab itu adalah bidang tugas Kementerian Kewangan. Jemput Yang Muhammad Datu Arkitek Wan Muhammad Keril Anwar bin Wan Ahmad. Terima kasih Tuan Yang Ketua. Soalan saya soalan 7. Ya, sila Yang Muhammad Menteri. Tuan Yang Ketua, saya mohon menjawab pertanyaan Yang Berhormat Ahli Parlimen Kuala Kangsar bersama-sama dengan pertanyaan Yang Berhormat Ahli Parlimen Silam yang dijadualkan pada 24 Oktober 2013, Yang Berhormat Ahli Parlimen Bagan 28 Oktober, Yang Berhormat Ahli Parlimen Bandar Tun Razak 21 November, memandangkan keempat-empat soalan tersebut menyentuh perkara dan isu yang hampir sama. Ya, sila Yang Berhormat. Tuan Yang Pertua, kebanyakan institusi keuangan dan pelabur akan merujuk kepada agensi penarafan antarabangsa seperti Standard & Poor's, Moody's Investor Service dan Fitch Ratings bagi menilai keboleh percayaan kredit ataupun dengan izin creditworthiness sesebuah negara untuk membayar semula pinjaman mengikut jadual. Sungguh pun demikian, kita perlu memahami bahawa Fitch Rating masih mengekalkan penarafan semasa hutang berdaulat negara pada tahap A bagi hutang dalam ringgit dan A- bagi mata wang asing berdasarkan laporan tahunan mereka pada 31 Julai 2013. Fitch Rating hanya mengubah prospek penarafan dari stabil ke negatif, dan antara faktor yang diberi perhatian oleh mereka adalah defisit fiskal negara yang berterusan. Sehubungan dengan itu, kerajaan telah dan sedang mengambil langkah untuk mengukuhkan kedudukan fiskal negara
agar penarapan tidak diturunkan pada masa hadapan. Kerajaan telah lama komited untuk mencapai sasaran defisit fiskal pada paras 3% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK pada 2015 dan bajet berimbang pada 2020. Selaras dengan usaha konsolidasi fiskal, paras defisit kepada KDNK telah berjaya dikurangkan daripada 6.7% pada tahun 2009 kepada 4.5% pada tahun 2012. Bagi tahun 2013, kerajaan akan memastikan paras defisit terus turun kepada 4% kepada KDNK. Selain itu, kerajaan juga komited untuk memastikan paras hutang sebagai peratusan KDNK tidak melebihi 55% dan perbelanjaan mengurus tidak melebihi hasil. Komitmen tersebut adalah perlu bagi memastikan kemampanan fiskal jangka panjang negara. Salah satu daripada langkah utama untuk mencapai sasaran fiskal jangka sederhana dan panjang tersebut adalah merasionalisasikan perbelanjaan kerajaan. Sehubungan dengan itu, rasionalisasi subsidi merupakan salah satu langkah awal bagi memastikan perbelanjaan kerajaan yang lebih berhemat dan produktif. Langkah pengurangan subsidi bahan api pada 3 September 2013 yang lalu telah diterima secara positif oleh pelabur penganalisis ekonomi dan agensi penarapan antarabangsa. Langkah itu juga telah meningkatkan keyakinan pelabur terhadap komitmen kerajaan dalam menangani defisit fiskal dan peningkatan hutang. Ini dapat dilihat melalui pengukuhan ringgit berbanding US dollar, di mana ringgit telah mengukuh 0.7% kepada 3.2615 ringgit pada 3 September 2013 berbanding 3.2835 ringgit pada 2 September 2013 dan mencatat paras tertinggi dalam masa 3 minggu. Selain itu, keyakinan pelabur juga ditunjukkan oleh indeks FBM KLCI yang meningkat daripada 1717 mata pada 2 September kepada 1724 mata pada 3 September. Selain itu, kerajaan juga telah memulakan proses pelaksanaan Outcome-Based Budgeting, OBB, dengan izin bagi memastikan perbelanjaan yang berhemat dan efektif. Pada masa ini, 3 kementerian terlibat dalam pelaksanaan OBB, iaitu Kementerian Kesihatan, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri dan Kementerian Keuangan. Pada masa hadapan, OBB akan dilaksanakan di setiap kementerian dan jabatan kerajaan. Sebagai usaha untuk memperkukuhkan keuangan kerajaan dan memastikan kemampanan fiskal jangka panjang, Jawatankuasa Dasar Fiskal dengan izin Fiscal Policy Committee FPC telah ditubuhkan pada 18 Jun 2013 yang lalu. FPC merupakan jawatankuasa utama bagi pengurusan fiskal negara yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Antara peranan utama FPC adalah meluluskan strategi fiskal jangka sederhana dan panjang bagi mencapai sasaran fiskal tersebut. Dari segi pengawalan perbelanjaan, strategi akan merangkumi langkah-langkah penjimatan kos berdasarkan dengan izin value for money, menambah baik mekanisme sasaran bagi memberi bantuan keuangan kepada kumpulan sasar serta mengutamakan perbelanjaan ke atas program dan aktiviti yang produktif dan memberi kesan pengganda yang tinggi. Yang terakhir, yang berhormat yang dipertua, langkah kerajaan adalah menambah baik pentadbiran cukai supaya lebih cekap dalam pungutan cukai, meningkatkan penggunaan e-filing dan kemudahan untuk membayar cukai termasuk pembayaran cukai secara atas talian, meningkatkan pematuhan cukai termasuk melalui penguatkuasaan dan pengauditan cukai yang lebih baik, memastikan sistem percukaian menyokong perubahan struktur ekonomi dan corak perniagaan dan memperteguh asas-asas ekonomi makro negara. Terima kasih. Ya, kalau kan sah. Terima kasih Tuan Deputu. Kita tahu bahawa rating-rating agensi ini dengan izin Fitch Rating, Standard & Poor's, Moody's, rating agensi Malaysia dibelakangi oleh pemodal-pemodal kewangan antarabangsa dan terlibat dalam pasaran yang terbuka. Dan kita pun rasa hairan bagaimana Amerika Syarikat yang hutangnya melebihi $16 trillion dengan hampir kepada 100% KDNK hutangnya masih mendapat rating baik. Jadi soalan tambahan saya adalah, adakah kerajaan ataupun mana-mana agensi membuat analisa terhadap rating-rating yang negatif dan bagaimana kita dapat menangkis rating-rating yang negatif ini, kerana kita tahu bahawa ada terdapat kemungkinan rating ini tidak tepat, berniat buruk dan mempunyai strategi-strategi yang khusus dan juga timing-timing pelaksanaan ataupun penerapannya yang merugikan negara kita. Sekian, terima kasih. Terima kasih Kuala Kangsa. Kerajaan Amerika sebahagiannya ditutup, ya. Namun mereka masih lagi mendapat penarafan AA+ stable daripada S&P.
daripada Moody's AAA negatif, daripada Fitch rating AAA negatif. Malaysia daripada S&P A stable, Moody's A3 stable, Fitch rating A negatif. Itu untuk sovereign local currency long term ratings. Tapi untuk sovereign foreign currency long term ratings, Malaysia masih lagi A minus stable, A3 stable, A minus negatif. Tetapi United States nampak lebih baik daripada kita, walaupun negaranya, sebahagian negaranya ditutup ya, kerana masalah yang kita semua sedia maklum. Kalau kita banding dengan rating negara-negara lain, China kebanyakannya positif, India negatif, Indonesia negatif, dan B dan negatif ya. China A stable, India B negatif, Japan A negatif, Korea A stable, Thailand A negatif, kemudian Singapore A stable, Philippines B, Vietnam B, Spain B, Portugal B, Greece C, Itali B. Jadi kita menganalisa rating ini, dan Kementerian Kewangan terutamanya sentiasa menganalisa rating ini dan menjawab supaya rating kita sentiasa baik. Terima kasih. Ya, setakat itulah sesi pertanyaan bagi jawapan lisan untuk pagi ini. Rang undang-undang